Okay, ni video ringkas macam mana nak edit sebuah sikit website project outdoor. So first pergi kat url projectoutdoor.com/wp-admin, and then nanti masukkan username dengan password. Okay, nanti akan bagi username dan password, tapi mungkin takkan nampak semua benda yang macam ada kat tepi ni lah, sebab admin punya credential dia akan ada semua sekali. So first, so ini website kalau kita tengok bukan dalam segi admin lah, kita akan nampak macam ni. So first sekali nak ajar macam mana nak buat blog post. Dekat bahagian post dan tengok all post. So ni ialah blog post yang kita dah buat hari tu. So benda ni boleh tengok dekat dalam website tab what's new ni. So kat sini dah ada 6 artikel. So kat sini pun boleh tengok lah, ada 6 artikel. Okay, so cara nak buat dia, pergi kat sini dan tekan add new. Okay, so biasanya orang akan gunakan post ni untuk kalau macam ada cerita-cerita baru daripada project outdoor. So kat sini kita akan tulis title. Kat sini kita akan tulis apa isi dalam blog post yang nak buat lah. Ni contoh lah, kita copy je daripada post yang sebelum ni. Okay, then click publish kat sini. So nanti kita pergi dekat, balik dekat what's new ni, kita akan nampak lah post yang baru dibuat tadi. So lepasan kat sini dia tak ada gambar macam yang lain-lain kan. So kita pergi balik kat tempat tadi, cari dekat bawah sekali ni featured image. So kat featured image ni kita boleh pilih gambar apa yang nak ada dekat dalam bila dia display dekat what's new. Contoh kita pilih je gambar ni kan, and set featured image bawah ni and tekan update. So nanti dia akan keluar balik dekat sini. Oops. Should that set ya.